Hai geng, assalamualaikum. Tolong subscribe, copy link, hantar kat mak hang, pak hang, tok hang, hang tekan button like dan hang komen. Okey. Aku mengharapkan Anwar Ibrahim boleh pertahankan diri dia, dan aku mengharapkan Anwar Ibrahim saman terhadap Lokman Adam. Dan aku harap Anwar Ibrahim dapat menegaskan supaya Lokman Adam bayar saman. Kita boleh tengok siapa-siapa ada yang tengok live Lokman Adam, hampa boleh nampak dan hampa akan, ya, macam hampa akan perasan kan perkara yang berlaku macam lain, dan perkara-perkara yang diceritakan oleh Lokman Adam macam lain. Sebelum ni dia cakap dia kena pecat daripada parti PKR disebabkan bila dia tanya duit daripada Soros apa semua. Sekarang ni pula live dekat live dia tu dia cakap dia keluar parti PKR ni disebabkan dia duk syak kata Anwar ni memang kaki liwat lah apa semua kan. Dan apabila kes last Saiful tu, bawa dia terbotol-botol yang kan, Anwar ni kaki liwat apa semua kan. Jadi kalau hampa tengok daripada A sampai Z live dia, kita boleh tengoklah pembohongan dia, fakta-fakta yang dikeluarkan daripada mahkamah SPRM macam lain. Dan Lokman Adam tafsir laporan dia macam tafsir daripada otak dia, mulut dia, suka-suka hati dia. Sedangkan dia tak tahu pun, dia tak baca habis pun. Kau faham tak? Satu lagi, untuk kes Najib yang duit masuk akaun, laporan mahkamah keluarkan, mahkamah keluarkan laporan, duit masuk dalam akaun daripada 2011. Dan 2011 itulah, sebelum 2011 time itulah Anwar Ibrahim dan Rafizi Ramli dah menerangkan kepada rakyat, dah bongkarkan penyelewengan, kecurian yang Najib buat, yang puak-puak UMNO ni buat daripada 2011 lagi sampai dekat-dekat pilihan raya 2018. Dan ternyata benda ni benar-benar berlaku. Kita boleh tengok last yang baru update 2 hari lepas, LTAT, duit simpanan angkatan tentera pun dia persebat kan. Jadi kita boleh tengok, kita boleh fikirlah. Untuk pengetahuan kita semua kan, setakat ni bila Anwar Ibrahim ada di luar, Anwar Ibrahim menjadi ketua pembangkang, pelbagai kerosakan-kerosakan yang UMNO Barisan Nasional ni buat dan juga Zaman Muhyiddin ni buat, Anwar Ibrahim bongkarkan pelbagai dan sangat-sangat banyak kehancuran, kerosakan yang UMNO buat. Kita boleh fikir sendiri, kita boleh nilai sendiri. Tapi masih ada pentaksub-pentaksub macam-macam walaun masih percaya cakap-cakap Lokman Adam. Cuba hampa fikir secara rasional, fikir, ambil tahu. Jangan jadi bangsa manusia yang malas, hanya duk dengar video je kan. Kalau han dengar video, han duk dengar 5-6 orang punya contoh macam 5-6 orang punya kajian kan. Dan setiap kali depa bentangkan fakta, depa bentangkan berita-berita apa semua, macam Iswadi Moni dan ada lagi beberapa orang dekat dalam live dia tu, dia terus dia tunjuk slide okey, kes berita hari ni apa dia. Lepas tu dekat macam kandungan-kandungan dekat dalam laporan tu, apa dia akan baca bersama-sama. Itu barulah orang tunjuk fakta, bukan macam Lokman Adam. Apa pun dia tak tahu. Lepas tu bila budak-budak bodoh dia duk pergi tanya, terus dia jawab ikut suka-suka hati dia. Ya. Kan? Sedangkan
jawapan-jawapan dia tu, jawapan dia macam kita boleh kata memang bodoh lah. Kita boleh cakap macam tu. Aku baru layan balik semalam debat antara Rafizi Ramli dan juga Lokman Adam. Dan semalam waktu dalam live dia pun, dia ada sebut balik pembohongan-pembohongan dia. And dia duk kata bila ada 1MDB ni yang macam tarif elektrik kan dapat dikurangkan lah, apalah apa semua macam-macam. Sedangkan dia tak sedang ke setiap 6 bulan akan dibincangkan untuk tarif elektrik ni. Dan Rafizi Ramli dia dah cakap lama lah. Sebab tu lah Rafizi Ramli tanya, eh Lokman ni duduk di Malaysia kan, duduk di mana? Kalau hampa faham. Jadi hampa boleh search dekat apa nama, dekat YouTube. Tulis ya debat Rafizi Ramli dan Lokman Adam. Apa boleh tengok kan, pembohongan-pembohongan Lokman Adam semua dicantah oleh macam Rafizi Ramli kan. Jadi itulah untuk kes hari ni kan, pembohongan-pembohongan dia. Sebab untuk kes Anwar Ibrahim baru-baru ni saja Tun Mahathir dah bongkarkan. Bongkarkan apa? Mengatakan Anwar Ibrahim dipenjara sebab daripada pemerintah zaman Tun Mahathir. Pemerintah tu bayar 5 juta kepada hakim, 5 juta ringgit kepada hakim supaya hakim penjarakan Anwar Ibrahim, supaya hakim jatuhkan hukuman kepada Anwar Ibrahim. Sebab itulah Anwar Ibrahim kita boleh nampak dia fight. Lalalah dia pun keluarkan bukti tu, bukti ni macam-macam. Sedangkan apa yang Lokman Adan cakap semalam, itu bukti semua boleh buat mah. Itu semua kalau seseorang tu kita dah macam apa, kita Perdana Menteri, kita petik jari je, kita nak buat apa bala pun semua boleh jadi, semua boleh buat. Jadinya disebabkan arahan pemerintah, sebab itulah oh sampai ayak manilah, sperm lah apa. Lepas tu hayalah Saiful tu ayak mani duduk dalam punggung 4 hari. Tapi Lokman Adan cakap 2 hari. Kan dekat dalam apa nama laporan hayak kes Saiful ni 4 hari Saiful tak berak. Bayangkan dia punya pusing fakta-fakta tu macam tak masuk akal langsung. Dan kita kena ingat, kita okey, kita tak mau tergugatnya pemerintahan kita. Kita takut, kita tak mau ada orang lawan kita. So orang, kita tahu okey, Anwar Ibrahim ni dia duk lawan aku. Dia duk lawan pemerintahan aku. So kalau aku penjarakan dia, settle masalah aku. Itulah yang berlaku di zaman Tun Mahathir. Kan Tun Mahathir takut setelah Anwar Ibrahim dipecat daripada parti, macam dipecat daripada apa nama timbalan presiden parti apa semua. Tun Mahathir masih takut. Sebab itulah bila apa nama wujudnya gerakan reformasi, time itulah terus Anwar Ibrahim ditangkap, dipenjara, kes ISA lah, kes liwat lah. Belasan tahun Anwar Ibrahim di penjara. Angkara apa? Angkara lawan kerajaan saja. Angkara melawan kerajaan, melawan pemerintah. Kan? Jadi sebab Anwar Ibrahim ni dia pernah jadi timbalan Perdana Menteri, dia pernah jadi menteri kewangan yang terbaik. Dia macam dia pernah jadi menteri pendidikan, menteri apa nama, kayak macam pertahanan. Jadi dia tahu selok belok di dalam kerajaan. Jadi dengan memenjarakan Anwar Ibrahim, Anwar Ibrahim tak boleh bongkarkan apa-apa. Anwar Ibrahim nak pergi buat laporan pun tak boleh. Kalau hampa nampak, kalau hampa faham. Dan untuk pengetahuan hampa semua, pimpinan-pimpinan yang terbaik dalam dunia, boleh katakan ramai yang dipenjara oleh kerajaan-kerajaan sesuatu negara tu. Kita boleh tengok negara, setiap-setiap negara akan ada kepimpinan. Aku nak sebut nama, aku pun tak tahu nama apa. Tapi kita duk dengar memang ada orang dipenjara disebabkan dia lawan kerajaan. Dan juga kerajaan tu mesti dan pasti ada buat salah terhadap rakyat dia. Jadi untuk hari ni, aku mengharapkan Anwar Ibrahim dapat saman Lokman Adam dan
desak supaya Lokman Adam membayar saman. Dan bila bila apa nama, bila Anwar Ibrahim dapat duit saman tu lah, Anwar Ibrahim boleh bantu rakyat lagi ramai. Sebab kita boleh tahu, walaupun Anwar Ibrahim duduk dalam penjara macam belasan tahun, Anwar Ibrahim menang saman terlalu banyak. Menang saman tau, bukan kalah saman, menang saman. Kan kita boleh tengok Wan Azizah apa semua, mereka ni memang mereka duk apa, mereka duk makan untung tu memang banyak. Mereka duk makan untung sampai boleh beli rumah, boleh buat rumah apa semua. Memang yang terbaik rezeki mereka, walaupun di penjara, walaupun di penjara, tapi kehidupan anak-anak dah, bini dah, apa nama, kira macam dapat hidup sampai sampai Nurul Izzah dugaan hidup dah, dugaan tak boleh nak sama belajar lah apa, tak boleh sampai tahap tu. Han sanggup dah, aku penjara bapak hang, aku penjara bapak hang, dan hang sebagai seorang anak ataupun hang sebagai seorang bini, takkan hang nak tengok aja pak hang kena penjara, pak hang dizalimi, takkan hang nak tengok aja. Jadi hang boleh fikir demi masa depan anak-anak dan cucu hang. Aku harap Anwar Ibrahim dapat pertahankan diri Anwar Ibrahim. Sebab Anwar Ibrahim ni, kita pun tahu hati dia tu lembut. Hati dia memang seorang yang lembut. Dan juga Anwar Ibrahim ni Anwar Ibrahim ni seorang yang move on. Seorang yang tak berdendam. Jadi kita boleh fikirlah demi kebaikan. Kita nak angkat Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri. Perjuangan Anwar Ibrahim terhadap kita terlalu besar. Kalau tak kerana Anwar Ibrahim, 1MDB kita pun tak tahu sampai hari ini. Kan kes SRC kita pun tak tahu sampai hari ini. Dengan apa kecurangan, kezaliman yang Barisan Nasional dah buat selama ni. Okey, fikir-fikirkan. Assalamualaikum.